Kebaikan ada Projector. Ni tak ada. Kat buku yang saya teacher. Buku yang saya. Hai, Assalamualaikum dan welcome to channel YouTube Monaliza. Oh, jap. Hai, Assalamualaikum dan welcome to channel YouTube Monaliza. Sekali lagi, for those yang belum kenal aku, nama aku Syakir. And macam korang tengok setup aku berbeza sikit hari ni sebab aku nak review projector dekat belakang aku ni. Nama dia Projectorium ARMax M19, yang mana yang diorang claim bukan setakat korang boleh guna projector ni as untuk play slideshow ataupun presentation. Of course, korang boleh guna buat benda tu, tapi korang boleh guna projector ni as home cinema dekat rumah korang. Korang dengar tadi kan, speaker dia kuat gila and image yang dia boleh produce, aku boleh consider okay. Tapi kita roll intro dulu. Jom. Okay, ni dia projector dia. But before that aku nak buat simple unboxing. Ni dia kotak dia. Dalam kotak dia ada kotak satu lagi dan dalam ni tak ada apa dah. Dalam kotak ni ada remote control, HDMI cable, ada power cord, user manual dan juga AV cable yang korang takkan pakai seumur hidup korang lah. Oh ya, dia datang juga dengan free carry bag untuk mudahkan user untuk bawa projector ni ke mana-mana. With that out of the way, kita cakap pasal projector ni. Okay, ni dia projector dia. Untuk design dia aku cakap simple sangat. Dia pakai material plastik. And untuk harga dia aku rasa normal sangat. Oh ya, harga dia kat sini. Next aku nak cakap pasal dia punya size dia. Panjang dia 312mm, lebar dia 235mm dan tinggi dia 105mm. Dan berat dia pula 2.6kg je. Of course depan ni ada lens untuk projector ni. Depan ni juga ada material mesh, dah pakai material mesh. Sini ada material mesh juga, tapi belakang ni ada dua speaker 5W. Next aku nak cakap pasal dia punya I/O connection. Untuk I/O connection aku cakap aku boleh puji sebab ada SD card reader, ada dua HDMI in, and belakang ni pula ada RJ45, ada VGA port, ada USB port, ada audio jack dan yang paling rare sekali AV port. Ni pula the rest spec untuk projector ARMax M19 ni. Max resolution projector ni support ialah 1080p Full HD yang mana support downscale 4K. Brightness projector ni pula 6000 lux dengan contrast ratio 5001. Guna Android system, tapi do note projector ni pakai Android 6.0 sahaja. Projector ni juga support iOS, Android mirroring dan built-in dua Wi-Fi band. Korang mungkin tertanya apa yang best sangat pasal projector dekat belakang aku ni, aside of harga dia budget lah. Aku cakap 3 benda, which is dia punya lifespan projector ni, jangka hayat. Kedua, dia punya image. Dan ketiga, dia punya audio quality. Pertama sekali, kalau korang nak beli any projector mana-mana pun, korang kena ingat projector ni dia ada lifespan. And projector ni punya lifespan aku cakap agak lama, iaitu 30,000 jam. 30,000 jam ni kalau korang divide, let's say lah korang pakai 4 jam sehari, korang boleh dapat lebih kurang 7,500 hari. Ataupun kalau dibahagikan lagi, korang boleh dapat lebih kurang 20 tahun. 20 tahun guys. Kena imagine 20 tahun. Tapi obviously aku tak boleh try projector ni selama 20 tahun lah. Tapi agak interesting berapa lama projector ni boleh bertahan. Bonus, projector ni lamp free. So korang tak perlu servis macam projector-projector lain. Next, aku nak cakap pasal dia punya image yang projector ni boleh produce. Dia pakai teknologi LCD, yang mana aku boleh cakap image yang dia boleh produce above average. Of course korang tak boleh banding macam dengan TV korang yang mahal tu, ataupun dengan gaming monitor memang tak boleh banding. Tapi kalau korang tengok ni, memadai untuk aku, walaupun sedikit kurang kontras. Aku juga buat kira dia punya minimum size yang image projector ni boleh produce. Aku kira dia dapat 45 inci minimum size. And maximum dia boleh dapat, ikut manual dia, 300 inci equals to 25 kaki. Pernah tak korang fikir harga bawah RM1,000 korang boleh dapat image sebesar 25 kaki? Seterusnya aku nak cakap pasal dia punya inbuilt speaker dia. Macam korang dengar awal tadi, speaker dia sangat kuat kan? Speaker dia support dual Dolby audio speaker, yang mana aku sangat puas hati. Dari segi bass dia, dari segi mid dia, dari segi high dia, sangat balance, enjoyable dan yang korang dengar tadi sangat-sangat kuat. Bila korang turn on projector ni, korang akan perasan bunyi kipas tu. Tapi sebab speaker ni sangat kuat, dia macam almost tak noticeable lah. So korang punya experience tak mengganggu sangat. Dan juga of course korang boleh upgrade dia punya speaker lah, sebab dia ada audio jack kan. Jadi betul lah apa yang diorang claim projector ni boleh digunakan sebagai home cinema dekat rumah korang, sebab image dengan audio quality yang dia boleh produce tu.
Of course, macam basic dia, macam presentation ataupun slideshow, nak play music, nak play video, lagi senang dekat projector ni sebab projector ni ada inbuilt Android. Cucuk je dekat USB belakang tu, terus boleh play. Lagi senang. Aku dah cerita benda baik pasal projector ni. Ada ke benda buruk pasal projector ni? Yes, ada. First kali, dia punya inbuilt Android dia slow sikit. Korang boleh imagine macam korang beli telefon Android murah 200-300 tu, bila korang nak buat apa-apa pun dia slow sikit. Tambah-tambah lagi, projector dia ada input lag. Input lag yang kalau projector ni aku rasa input lag dia tinggi sikit. So Android slow, input lag yang tinggi, dia macam penggunaan korang tu dia takkan smooth. Aku bagi contoh, kalau korang guna mouse dekat projector ni, korang gerak dia macam slow sikit, dia kena menunggu sikit. So dia sedikit annoying lah bagi aku. Tapi aku tak salahkan projector ni sebab projector mana-mana pun setahu aku dia ada input lag. Jadi kalau korang nak guna projector ni ataupun any projector sebagai TV, kalau nak combo dengan PS4 ataupun Xbox atau any game console, memang aku tak recommend sebab memang tak boleh pakai pun korang punya gaming console dekat projector ni. Kekurangan kedua untuk projector ni ialah dia punya brightness dia. Aku boleh cakap projector ni tak cukup cerah untuk kegunaan living room. Dalam website dia bagi tahu projector ni sesuai untuk kegunaan living room dan juga ada 6000 lux. Tapi bagi aku, kalau living room korang tu tak cukup gelap, memang tak boleh guna, memang tak sesuai. Okay guys, all in all aku recommend ke tak korang untuk beli projector ni? Aku boleh cakap jawapan dia depends. Ada jawapan dia no, ada jawapan yes. Sebab apa? Kalau no ni sebab bila nak guna projector mana-mana pun korang kena ada ruang yang sesuai dan percayaan yang sesuai, yang optimum. Kalau dua-dua ni okey untuk korang, aku boleh cakap korang boleh beli je projector ni. Sebab kebanyakan kita sekarang duduk rumah, and bila lagi korang nak merasa projector sebagai TV ataupun sebagai home cinema dekat rumah korang. Kalau korang berminat untuk beli projector ni, aku dah sediakan link dekat description box below. Dan juga kalau korang masukkan kod Monaliza, korang boleh dapat diskaun lagi RM50. Jadi projector yang budget akan lagi murah. Okey lah guys, itu saja untuk video kali ni. Terima kasih banyak kerana menonton. Aku harap video ni sedikit sebanyak membantu korang. Kalau korang ada komen, korang boleh komen dekat bawah. Kalau korang nak DM kita orang pun boleh dekat Instagram kita orang. Last but not least, korang boleh tekan like dan subscribe dan juga notification icon tu sekali, okey? Aku Syakir dari channel YouTube Monaliza. Jumpa lagi dalam video akan datang. Signing out. Assalamualaikum. Aku nak sambung tengok movie aku. Bye bye.